bagaimana kita menyatakan rasa tidak puas hati apabila pihak kerajaan menipu. Pada saya, PH ini ialah penipu hebat. Penipu hebat PH. Itu boleh suar khabar, boleh masukkan. Kenapa saya kata penipu hebat? Sebab mereka memansuhkan GST dan tukar kepada SST 10 campur 6%. Yang bab GST SST ni saya tak kata saya pakar lah, tapi bolehlah tahu banyak perkara tentang SST dan juga GST. 173 negara dalam dunia ni buat GST, daripada 194 negara dalam dunia. SST ni negara-negara dalam dunia dah tak buat. Kenapa negara-negara dalam dunia tak buat SST? Sebab SST ni, tuan-puan, ada beberapa kelemahan yang penting. SST yang kerajaan sekarang ni nak buat ada beberapa kelemahan penting. SST ni kelemahannya yang pertama, apa dia? Cukai yang dikenakan itu rakyat tak tahu. Walhal cukai itu ada dalam harga barang. Ia diambil daripada pengimport 10%, diambil daripada pekilang 10%. Pengimport dan pekilang meletakkan dia sebagai kos dan masuk dalam harga barang. Dia masuk dalam harga apa yang dikenakan SST itu. Termasuklah segala perkara yang kita tahu yang kena cukai itu kena 10%. Dan 10% itu dijual kepada pemborong. Pemborong jual kepada pekedai. Pekedai jual kepada pengguna. Kelemahan kedua, dia berlaku cukai atas cukai. Cukai atas cukai. Kalau RM100 barang campur dia punya keuntungan daripada kilang dah jadi RM110. RM110 itu tidak akan jadi RM110 apabila sampai kepada pengguna kita yang beli barang. RM110 itu akan jadi mungkin RM120 apabila sampai kepada pengguna yang beli barang. Sedangkan GST dulu cuma RM106 apabila sampai di hujung pembeli barang. Jadi kelemahan kedua ialah dia berlaku cukai atas cukai. Kelemahan ketiga, SST ini kelemahan ketiga apa dia? Pengilang, pemborong boleh menipu cukai. Pengilang dan pemborong boleh menipu cukai. Apa yang dikatakan sebagai the black economy ataupun ekonomi gelap. Itu sebab apabila kutipan SST itu cuma 21 bilion dibanding dengan GST 44 bilion. Bezanya itu antaranya ialah kehilangan cukai akibat daripada penipuan cukai. Siapa yang tipu cukai? Toke-toke lah tuan-puan yang akan tipu cukai dan yang telah pun tipu cukai. Oleh kerana kelemahan-kelemahan itulah, maka kita tukar SST kepada GST. Saya bertanya Lim Guan Eng di Dewan Rakyat. Saya kata kenapa tukar? Bukankah GST ini lebih telus dibanding dengan SST? Dia mengakui bahawa GST lebih telus daripada SST. Dia mengaku dalam Dewan Rakyat apabila saya tanya dalam Dewan Rakyat. Kenapa mereka tidak mahu yang telus? Kenapa mereka inginkan sesuatu yang tidak transparan? Sedangkan bukankah kerajaan sekarang ini inginkan transparansi ataupun ketelusan? Jadi ini perkara penting yang ingin saya sampaikan. PH ini penipu hebat, penipu macam-macam. Empat negeri ini tengah marah tuan-puan. Kelantan, Terengganu, Sabah dan juga Sarawak. Sekali lagi mereka ditipu. Dalam manifesto mereka kata 20% royalti minyak daripada pendapatan minyak. Tetapi mereka tukar 20% daripada keuntungan, bukan 20% daripada revenue ataupun pendapatan. Itu jauh beza. Mengamuk ahli-ahli parlimen daripada PAS, daripada PBB, daripada PBS yang ada dalam Dewan Rakyat mewakili Sabah, Sarawak, Kelantan dan juga Terengganu. Siapa yang kata bahawa 20% daripada profit? Azman Ali yang kata dalam jawapannya di Dewan Rakyat. Tuan Mahathir yang kata dalam jawapan di Dewan Rakyat. Cukup memeranjatkan
pemimpin-pemimpin empat negeri, mereka sekali lagi kena kencing, tuan-tuan. Kencing. PH, ya, Pakatan Hancing Satu Melaya. Jadi dulu mereka kata kita, sekarang giliran kita kata mereka. Tapi kita mengatakan yang benar, saudara sekalian. Percayalah bahawa harga barang confirm akan naik. Confirm akan naik mula 1 September ni. Apabila 10% dan 6% itu dikenakan. Dan kita juga jadi mangsa. Rakyat jadi mangsa. Jadi saya ingin pengundi Sungai Kandis, undi Datuk Lokman Nur Adam, kepala kepada segala pemantau, kepala kepada segala demonstrasi apa juga yang kita nak buat, bagi memastikan janji-janji Kerajaan Selangor, janji-janji Kerajaan Pusat akan ditunaikan. Kalau kita mengundi Zawawi, yalah dia Ustaz, teruskanlah buat tahfiz. Saya juga ada tahfiz kat kampung. Ya Ustaz Zawawi, teruskan buat tahfiz. Bagi Dato' Lohman ni adun di kawasan Sungai Kandis ini, supaya beliau boleh terus menyatakan apa yang tidak betul yang dibuat oleh Kerajaan Negeri Selangor dan apa yang tidak betul yang dibuat oleh Kerajaan Pusat. Percayalah bahawa beliau ini seorang yang berani. Badannya pun dua kali ganda daripada saya. Bukti dia berani, saya tak pernah masuk jail pun. Tapi dia pernah masuk ISA. 2 tahun, tuan-tuan, ya, merengkok dalam penjara. Betul? Dua kali. Lamalah tu, ya, masuk dalam penjara. Ustaz Zawawi, dia orang baik, dia tak pernah masuk penjara. Bagilah nak melawan-melawan ni orang yang pernah masuk penjara. Setuju, tuan-tuan, setuju? Ya. Terima kasih, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih banyak. Dan kita pastikanlah untuk 4 bulan ni jangan tersilap pangkar, ya. Kita undi bercana nasional dan pastikan BN menang. Okey, BN menang. BN menang. Terima kasih. Tak kira belum. Sekarang.